opinion, I know how important your life is to you. Definitely, saya pun tak nak mati, alright? So yeah, of course, we'll take good care of ourselves, right? So there's a lot of way to take good care of ourselves rather than just escape from the college. Okay, I think I leave you some question of the SO4 2-. And I have given to you 5 possible structure. Betul? Going back to the possible structure, as I told you last Tuesday, I told you bila kamu ada more than one possible structure, we label the structure rather than redraw. Agree? And when you have more than one structure, what do we calculate, Haikan? Have more than? If we have more than one structure, how do we find the most plausible? Kita kira untuk setiap elemen tu. Setiap... Kita kira apa? Benda tu panggil apa? Apa? Dia panggil total elektron. Hang kira macam mana? Apa kata hang bagi kat saya? Sulfur ni berapa? Sulfur 6 tolak 4 1 tolak 0. So dapat apa? Dapat 2. Saya tak tahu, nampak lupa. Dapat 2? 6 tolak 4 tolak 0 dapat? Positif 2. Positif 2. Setuju kelas? Yang lain? Kelas, benda ni panggil apa? Formal charge. Thank you. Benda ni kita panggil formal charge. And later on today, okay, we are going to teach about molecular geometry and so on. Masuk naik cuti nanti, formal charge akan jadi penting. Sebab nanti bila kita masuk 4.3 hybridization, formal charge adalah antara benda yang kamu wajib kira sebelum masuk 4.3. Okay? Walaupun dia senang, tapi kamu still kena boleh kira. According to apa yang Haikal buat, Haikal akan ambil valence electron minus the number of bond. Kalau tengok Haikal kira, dia ambil number of bond dulu, minus number of electron in lone pair. Betul? And I think this is the simplest formula that I can give to you. Alright? Tak ada benda lain, tak ada ayat pelik-pelik, tolak je. Okay? So, Haikal sambung. Oksigen yang pegang single bond, charge. Kira ya. Okay. 6 tolak 1 tolak 6. So? Jadi negatif 1. Negatif 1. Yang lain setuju? Okay? And kalau kamu perasan, semua oksigen yang pegang single bond kat situ akan pegang negatif 1. Semua oksigen yang pegang single bond akan jadi negatif 1. Setuju? Okay? So in the other words, I think the one that will be changing adalah bila ikatan dia berubah dan orang tu berubah. Okay? Because all the boys look very decent today, so we ask all the boys first. Alright? Danish, sulfur in the Q. Sulfur in the Q. 6 minus 0 6 minus 0 minus 5. 6 minus 0 minus 5. So positive 1. Thank you. Oksigen yang pegang double bond? Oksigen yang ada double bond 6 minus 4 minus 2. 6 minus 4 minus 2. So dapat 0. Setuju yang lain? Okay. And oksigen yang pegang single bond kat sini, Danish? 6 minus 1. Negative 1. 6 minus 6 minus 1. Negative 1. Thank you. Yang lain, semua adalah negative 1 untuk oksigen yang pegang single bond. Setuju? Okay. Alright, Huzaini. For my R structure, sulfur for my R. 6 minus 6 minus 0. 6 minus 6 minus 0. So getting? 0. Oxygen that holding double bond? 6 minus 4 minus 2, 0. Thank you. So that is also 0. Oxygen single bond? 6 minus 1, negative 1. Yeah. And what I'm trying to prove over here, since they are the same molecule, diorang benda yang sama, sulfur, oxygen, dan oksigen yang berubah kat sini. Oksigen jadi single bond, oksigen jadi double bond. Betul? Kita dah kira untuk 3 structure. Perasan tak? Semua oksigen yang pegang single bond sebenarnya negative 1 formal charge dia. Dan semua oksigen yang pegang double bond adalah kosong. Dengan kata lain, structure untuk S dan T
saya dengan jujur, saya tak payah kira sangat dah. Kamu pun tak patut kira sangat dah. Betul? You should already get that because you already can see the trend when oxygen holding double bond, the formal charge is 0. Agree? That is the reason why kenapa oksigen suka pegang double bond. Perasan tak oksigen selalu pegang dua ikatan? Tak kisahlah oksigen dua ikatan tu adalah double bond O ataupun oksigen yang pegang like this. Do you realize that? Bila kamu lukis? Okay? That is the reason why kenapa oksigen akan stabil pegang dua ikatan. Because formal charge kosong. Dia memang boleh pegang dua ikatan dengan senang. See that? Okay. Move on. Sulfur saya akan berubah lah, obviously. Ismah, sulfur untuk S? 6 tolak 7 tolak 0. So, Dapat -1. -1. Thank you. Harisha? Sulfur untuk T? 6 tolak 0 tolak 8 -2. 6 tolak 0 tolak 8 -2. Betul? And yang paling penting, last Tuesday, we talk about that. Hasil tambah formal charge kena sama dengan berapa, Harisha? Sama dengan -2. Kena sama dengan -2 sebab charge kita adalah 2 negative for SO4 2 minus. That's why we can see over here. -1, -1, -1, -1, +2. So they cancel off jadi -2. Betul? -1, kosong, -1, +1, -1. Ada 3 -1, ada 1 +1. Cancel jadi -2. Alright? Tak boleh cancel off, tekan calculator. Semua hasil tambah, kosong, tambah kosong, tambah kosong, tambah -1, tambah -1. -2. See that? Okay? Sayang, formal charge is very simple and nobody should get it wrong. Okay? Like I said, formal charge dah 1 markah. Pilih plausible dah 1 markah. Plausible mesti datang dengan explain. Soalan formal charge senang macam ni 3 markah. Kenapa nak tinggal dan kenapa nak salah? Make sense? Alright, budak selalu kata, student selalu akan tanya, teacher ada markah tak? Itu soalan favourite kamu. Konon kalau tak ada markah tak nak buat. Itulah ayat kamu. Betul? Ni sekarang ada 3 markah. Apa yang hang kira weh? Tak sampai lebih 10. Easily. Okay? And over here, I have my PQRST. 5. Mana yang kita akan tak pilih terus? Mana yang kita akan buang terus dulu? P Anybody? dengan P. Isma? P dengan P. T dengan P kita akan buang terus. Sayang, structure ni tak salah tapi dia bukan yang stabil. Betul? Kenapa? Nampak tak ada positif 2, negatif 2. Formal charge tinggi, buang terus, tak payah tengok dah. Agree? Okay? So kita ada 3 yang tinggal. QRS. Yang mana yang kamu rasa paling stabil? Anybody? R. R. Alright, saya tak tahu siapa buka mic. R. Haikal duk kata R. So yes, Haikal setuju. Why? Sebab centrator mesti kena kosong. Sebab centrator mesti kena kosong. Siapa cakap? Saya tak pernah keluar ayat tu. Haikal, why R? R betul? Yes. But why? Sebab satu sebab urut banyak lagi. Okay, lepas tu dia punya apa nak cakap tak tahu yang point kedua tu. Tak tahu macam mana. Anybody? O lebih elektropositif. Elektronegatif. Sorry. Kita tengok dulu. Kita ada QRS kat sini. First and foremost, saya rasa selain daripada kita buang P dengan T yang kita tahu kita tak akan pilih. Sebab kehadiran positive 2 and negative 2. Pada masa yang sama, you know we won't choose Q. Sebab dia hanya pegang 1, kosong. Betul? R dengan S pegang 3, kosong. Sayang, Han tak payah compare pun Han nampak kot weh. 3 kosong dengan 3 kosong, 3 kosong dengan 1 kosong. Han memang tahu Han tak akan pilih 1 kosong tu. Betul? Alright? Straight away, yang 3 kosong, dua-dua boleh compare. So, apa masalah kat 3 kosong tu adalah your negative 1 duduk kat sulfur, negative 1 duduk kat oksigen. Kat sini, negative 1 dua-dua duduk kat oksigen. So, sekarang adalah cerita sulfur dengan oksigen. Negative 1 tu nak duduk mana? The same story. Electronegativity. Okay? And I think I give you this. I'm not sure whether I give you or not, so I'm giving you now. Remember FON? Have I give you? Yep.
So F adalah champion nombor 1, oksigen nombor 2, nitrogen nombor 3 untuk orang yang paling kuat electronegativity. Sulfur, oksigen. Oksigen tu, the entire periodic table, dia ranking nombor 2 weh. So memang dia akan menang lah. So reason pertama saya terima untuk Haikal punya, because it has lowest formal charge. Lowest ataupun most zero. Yang ni kita still terima. Dua-dua kita terima. Sebab apa? Saya ada 5 structure saya. Dan dalam 5 tu ada 3 yang memang bukan lowest. Memang kita tahu dia bukan lowest. So lowest kita terima. Okay, at the same time. Kedua, electronegativity. Oxygen is more electronegative than sulfur. Macam biasa. Therefore, negative charge, negative 1 bukan negative charge. Therefore, negative 1 is more stable on oxygen. Habis? Okay. Dua-dua kita terima sebagai faktor. Makes sense? Question? Senang? Okay. Sayang, whenever you have more than one structure, whenever soalan minta all possible, semua yang boleh wujud dan mana yang paling stabil, formal charge is definitely your good friend. Alright, they come in a package. And whenever it's plausible, I think 99.99% dia akan minta explain. And ayat explain dia tak pernah lari daripada sama ada lowest atau most zero formal charge ataupun electronegativity. Itu sahaja. Tak ada pilihan lain. Okay? Alright? And berapa possible, macam saya cakap lah dalam exam, berapa possible, tengok pada markah. Kalau kamu lebih kurang tahu dah, formal charge akan duduk dalam 2-3 markah. Formal charge, plausible, explanation. So, markah lebih tu mesti untuk structure yang possible tu lah. Okay? Kira macam tu. Boleh? Okay? Jangan duk nak pecah kepala fikir dia ada berapa. Miss, Yes. dia boleh possible ada 3 bond ke? Tak, oksigen tak. Oksigen boleh ada 3 bond tapi tak sesuai. Kalau oksigen ada 3 bond pun dia tak stabil. Okay, boleh tapi tak. Selalunya kalau ada pilihan, oksigen tak akan jadi 3 bond. Kecuali dia ada charge kat situ. Tak. Okay, oksigen lebih sesuai dan lebih stabil dengan 2 bond je kot. Okay, lagi. Nope. Boleh move on. Okay, resonance. 5 minit boleh habis resonance, senang. Sebab benda kat resonance ni adalah benda yang saya dah keep on ajar. Kalau kamu perasan. Saya dah keep on insist, bila ada double bond, lone pair kena berubah. Betul? Itulah benda yang saya duk tekankan dari awal sebab itulah yang penting kat resonance. Budak selalu akan nampak resonance, bila soalan keluar resonance, budak akan selalu rasa double bond ubah. Dia lupa bahawa at the same time bila double bond ubah, lone pair berubah. Okay? Sebab tu dari awal chapter hari tu saya dah bagi tahu, whenever kamu ada kehadiran double bond, lone pair kena berubah. Kehadiran double bond sebab lone pair jadikan pasangan tu sebagai ikatan. We talk about this. So remember. And the next thing about resonance structure is a few Lewis structure of a same molecule. Read the question carefully. Alright? Is a few Lewis structure of a molecule of polyatomic ion. Dengan kata lain, is a same molecule of polyatomic ion. So, bila kamu nak lukis resonance structure, kamu tak boleh lukis resonance structure untuk orang yang berbeza. And it's very, very simple dengan syarat Lewis structure betul dari awal. Saya guna contoh yang paling senang yang kita selalu jumpa, NO3 minus. Kita pernah lukis NO3 minus banyak kali dah. So let's say I'm having my NO3 minus like this. Okay? And what will be changing in the resonance? Lukis dulu. Dengan minus semua benda kena ada. Apa yang akan berubah kat resonance adalah double bond kamu berubah. Betul? Double bond berubah. Sekarang duduk atas yang pertama. So yang kedua saya pusing ke kiri. Ke kanan. Lepas tu yang ni kekal single bond. Betul tak? Yang tu yang kamu kata kan? So double bond berubah.
Tapi sayang, pada masa yang sama kalau double bond berubah. Soalan next saya. Untuk oksigen yang pegang single bond sekarang, untuk oksigen yang pegang single bond ini, dia pegang berapa lone pair? Aina? Untuk Pegang 3 lone pair. dia pegang 3 lone pair. Perasan tak perubahan yang berlaku? Tadi dia pegang double bond dan dia pegang 2 lone pair. Sekarang dia pegang single bond, so dia pegang 3 lone pair. Aina, oksigen kanan? Oksigen kanan 2 lone pair, oksigen kiri 3 lone pair. Boring kot lah. Senang sangat ni Miss Wong saya jawab semua tu. Okay, very good. I mean, I'm proud of you if you know it. Well, I've been insist this thing from the beginning. You should know it. Okay? Bracket jangan tinggal. Charge jangan tinggal. Dan yang saya nak tekankan adalah benda yang sama saya duk tekankan. Dia jadi double bond sebab kita bagi lone pair tu. Right? Double bond hilang jadi balik single bond. Sebab tu lone pair wujud balik. Okay? Dia tadi pegang single bond dan lone pair ada. Sekarang dia pegang double bond dan lone pair hilang. Nampak? And at the end of the day, octet kena jatuh pada semua terminal atom. So at the end of the day, bila kamu lukis, kamu kena ingat satu benda. No matter how my double bond change, no matter double bond saya duduk kat mana, oksigen yang pegang double bond ini sekarang pegang 4 elektron. Dan oksigen ini mesti octet. Sebab tu dia hanya perlu 2 lone pair. That is how we find it. Okay? Jangan excited sangat dengan resonance kamu. Sayang, soalan resonance macam Miss Wong lukis kat depan ni, 2 markah dah. Dan hang tak buat apa pun, 2 markah dah. Okay? Hang ubah apa hang ubah-ubah titik-titik, hang ubah-ubah line tu. And kimia tak boleh dapat A. Nyampau tu dengan apa. Easy. Betul? Very easy with one condition. Satu titik pun jangan salah. Is that clear? Okay? So, this is definitely not my final answer yet. What else do we need in my resonant structure? Anybody? Arrow. Arrow. What type of arrow? Double-headed. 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 Kenapa double-headed arrow? Because they are the same ionic compound ataupun they are the same molecule. Tak kisah ada charge atau tak ada charge. Semua kena guna double-headed arrow sebab dia adalah orang yang sama. Mesti guna double-headed arrow. Okay? Well, structure ni sama dengan dia. Structure ni sama dengan dia. Dia pun sama dengan dia. Dia pun sama dengan dia. They are exactly the same. Kita hanya ubah susunan valence electron. Nampak? Question? And last but not least, of course, kita label. Last but not least, they are resonance. Alright? They are resonance structure. Standard. Sayang, standard macam ni, 2 markah. Boleh dapat 2 markah ni? Okay. Kimia boleh dapat A? Apa yang hang buat weh? Hang kalau ajar adik tadika pun dia boleh lukis weh. As long as adik kamu dah boleh titik, dah belajar tulis line, dah belajar ABC, they can do it. Betul? Alright? But of course, all this come from one thing. Your correct Lewis structure. I don't know whether you realize or not, we are moving into the second week of Lewis structure chapter 4. And everything in these 2 weeks start from one guy. Total valence electron Lewis structure. Betul? Dan kalau diorang salah, you are basically not moving anywhere. Okay? So, jangan kalut dengan total valence electron. Jangan kalut dengan Lewis structure. Step 1 until step 5. Kena hafal. Kena tahu, kena practice, kena boleh buat. Okay? Resonance, ada yang saya perlu tunjuk lagi? Okay? Resonance okay? SO4 2-. Boleh. SO4 2-. Okay. So, SO4 2- is one of the biggest problem in resonance sebab dia, okay, by the way, SO4 2- banyak gila betul. Nak pilih yang mana? Isma? Ambil yang R. Ambil definitely yang paling stabil. Apa-apa yang kamu nak proceed, kita akan ambil yang paling stabil. Okay? So, SO4 2-, let's go. So, the one that more stable just now is the one holding 2 double bond O. Give me 1 second.
Okay. Akan nak pergi mana kau? Saya kira habis ni terapi ya. Nak kahwin kau? Sembahyang Jumaat. Sebenarnya Jumaat. Sejuk hati ayah hang. Okay. I'll go as fast as I can. Don't worry. I don't want to take much of your time. Tapi saya lagi tak nak ambil masa kamu esok. Okay. Everybody deserve a break, I guess. So over here, first thing. Syarat pertama sayang. Tips pertama. Jangan ubah double bond dua-dua terus. Itu tips yang paling besar saya boleh bagi kat kamu. If I have 2 double bond, first thing that you do, satu tu jangan ubah. Katakanlah misal tak nak ubah yang duduk kat sini. Yang duduk kat sini kita kekalkan dulu, jangan ubah, jangan pusing dia. Biarkan dia duduk situ. Kita hanya ubah oksigen double bond yang duduk ke atas. Dan saya ubahkan dia, of course kita pusing je lah. Betul? Duduk sini. Alright? Jangan ubah semua benda pada satu masa. You change one thing at one time, then your life will be easy. Your life will be hard because you decided to change everything at one time. So pusing sampai kamu habis lah. Dan saya boleh pusing lagi, double bond yang duduk atas tadi sekarang dah bergerak ke kanan. So saya boleh pusing lagi ke bawah. Dan yang duduk kiri, duduk diam-diam tak berubah. Pakcik ni still duduk diam-diam, jangan ubah. So kita kekalkan dia dan kita hanya ubah seorang je. Alright? Kita hanya ubah yang seorang ni. So jangan ubah dua double bond pada masa yang sama. Itulah cara dia. Itulah tips yang saya boleh bagi. Okay? Don't change two together. Soalan ni kalau kamu tengok video tak ada, nota saya pun tak ada sebab soalan resonance yang keluar dua double bond jarang. Dia jarang tapi tak bermakna dia tak boleh. Okay, so make sure boleh buat lah. So kita dah pusing, kita dah kekalkan dia. Okay, this one pertama, I leave this unchanged. So yang atas tu pusing. Dah habis pusing yang atas, kita tukar yang tu pula lah. Alright, kita tukar hak tu pula. So yang atas yang kekal, atas kekal sekarang tak ubah, pakcik ni tak ubah, yang kiri pula ubah. Kiri kita ubah, dia jadi bawah. Nampak? So you change one thing at one time, then everything will be crystal clear. Dia akan jadi pening bila hang tahu lah, bila hang start boleh ubah tu, hang ubah tak kira dunia tu, hang tu susah. Okay? So you change one thing at one time. Settle. Boleh ubah lagi sebab tadi dari kiri turun ke bawah. So dari kiri turun ke bawah ke kanan lah. Okay, ke kanan, yang atas ke kanan. Yang atas pula tak bergerak. Alright, yang atas pula tak bergerak. So duduk diam-diam yang atas tu. Pakcik ni datang dekat sini. Nampak? Okay, that is the way. That is the way. And make sure semua benda yang kamu salin, semua titik yang kamu ada adalah betul. Kalau single bond, dia patut berapa lone pair. Kalau double bond, dia patut tinggal berapa lone pair. Jangan salah itu. Okay, benda tu tak patut salah at this moment. So, sekarang yang atas kekal. Yang atas kekal. Okay. So, ada satu lagi. Selepas tu, ada satu je lagi. What else? Which one is not there yet? Ke semua dah ada? Ada satu lagi, saya rasa. Kanan, dah berbual kanan dengan bawah. Sorry? Dah berbual kat oksigen kanan dengan bawah. Yes. Oksigen kanan dengan bawah. Satu lagi last adalah kita ubah dua-dua ke bertentangan arah diorang. Double bond ni kita ubah pada masa yang sama ke opposite direction. Pada masa yang sama. Last kita lukis yang tu. Sebab tadi ada seorang tak berubah, yang lain berubah. Lepas tu ada seorang tak berubah, lepas tu dia ubah. Betul? Okay, so satu lagi yang last adalah dua-dua ubah pada masa yang sama tapi ke bertentangan arah sahaja. Yang itu sahaja. That's it. Okay, that is the last thing yang kamu lukis. Habis ya? Okay, back to the same thing. Make sure lone pair semua betul. Tak tahu berapa kali dah saya suruh kamu kira titik-titik tu. Jangan salah yang itu. Okay, yang tu senang je. And you are done with the bracket and the charge. Resonance. Habis. Boleh? Miss, arrow tu kena dengan atas kau. Apa dia? Arrow. Ni double dengan headed atas. arrow. Yang kat Ni dengan atas. Tak payah. Sebab yang ni, sebab bila kamu guna double headed arrow sayang, bila kamu guna double headed arrow bermakna dia dah sama dengan dia dah. Dia boleh patah balik dah. Okay? Tak payah. Okay? Just make sure antara diorang ada double headed arrow, jangan single headed. Tu je.
Please jangan guna single-headed because they are the same. They are not reaction. They are equal to each other. Okay? Question? Senang? Boleh buat resonance? Resonance saya tak pernah risau. Saya risau satu je, Lewis structure. Saya tak pernah risau benda lain, saya risau Lewis structure je. Okay? Lewis structure yang you know lah hampa. Okay. Before we go into molecular shape and polarity, well, holiday will not be a holiday without homework. So there will be work given to you tomorrow. Tomorrow that you need to submit before kamu naik cuti. Well, the main reason is because I don't want you to waste your holiday just like that, of course. And the second main reason is saya tak nak kamu balik minggu depan macam tak belajar apa. Okay? Selalu pengalaman kita balik cuti, budak mai balik macam first day. Okay? Padahal cuti seminggu je pun. So, and this break, okay, cuti ni memang selalu akan jatuh kat tengah-tengah topik 4. Okay, so I will make good use of the holiday. There will be some work that you need to do during the holiday so that when you come back to me 1 week later, you are not brand new. Don't reformat yourself, ladies and gentlemen. Don't reformat yourself. Is that clear? Okay. Alright. Tak banyak. Kerja dia senang je. Senang je. A lot of restructure macam biasa. By the way, question 4 yang saya suruh lukis tu, dah ada? Satu page satu. I will be discussing that, but I won't be discussing everything. Okay? Antara assignment yang kamu kena buat di cuti nanti adalah polarity, tapi hari ini saya nak fokus pada molecular shape dan juga saya nak fokus pada bond angle for today by using the question form. Okay? Quiz esok pun adalah benda ni. Sebab tu saya bagi 1 hari. Quiz tu saya nak buat esok. Saya nak kamu balik malam ni, hopefully. Okay? Kamu akan practice sikit so that you know how to draw, how to determine the shape and etc. before the quiz tomorrow. Okay? So, molecular shape and polarity, kenapa ada bentuk-bentuk tu? Kenapa ada bentuk-bentuk linear? Kenapa kamu ada bentuk trigonal planar? All this. Okay? All that is because of one thing. Valence shell repulsion. Semua ni adalah disebabkan oleh your valence shell electron pair repulsion. Okay? Kenapa boleh ada bentuk-bentuk tu? Kenapa kita tahu bentuk dia macam tu? Sebab daya tolakan. Kenapa daya tolakan? Sebab atas ikatan is your electron pair. Agree? That is your bond. And in this bond is your electron. You can pin me if you want. Alright? That is your electron. Over here, electron. Setuju? Satu ikatan, 2 elektron. Satu lone pair, sepasang elektron. Sebab tu dia adalah electron pair. Sebab bila kamu lukis, semua benda dalam bentuk sepasang. Dan sayang, logik je. Tak payah imagine pun. Electron. Negative charge. Betul? Apa yang dia buat? Tolak lah. Takkan elektron tu nak duduk macam tu? Betul? Dia takkan duduk macam tu. Bila saya tak ada kawan lain, saya takkan duduk rapat macam tu. Sebab apa? This is my electron. This is my electron. So, my electron will be sitting as far as possible. Betul? Repulsion. Daya tolakan. Okay? And our job is to minimize the repulsion. Elektron kita tak boleh nak ubah. Semua orang akan pegang elektron. Benda tu kita tak boleh ubah. Satu benda kita boleh ubah. Minimum the repulsion. Okay? So, kalau dia hanya ada 2 ikatan, repulsion yang paling minima adalah duduk like this. Which is your linear bond angle 180 darjah. Setuju? Okay? So, talking about repulsion, we have 3 types of repulsion over here. First, we have our bonding pair repulsion. Apa maksud bonding pair repulsion? Bonding pair repulsion adalah antara ikatan dengan ikatan, which is like this. Tak ada lone pair. Central atom saya tak ada lone pair. Hanya ikatan dengan ikatan. That is bonding pair repulsion. Alright, ikatan dengan ikatan dah. Satu lagi is your bonding pair, ikatan. Bonding pair obviously ikatan dengan lone pair repulsion. Okay, apa maksud benda ni?
Bermakna kamu ada central atom yang pegang lone pair dan kamu ada ikatan. Okay, contoh struktur yang kamu selalu jumpa dan ada lone pair. Water, kamu ada air. Okay, your H2O. Kamu ada lone pair pada oksigen. Setuju? Betul? Lepas tu dia ada ikatan. So you have your, oh tak boleh. Yang ni adalah next. Yang ni ada dua lone pair. Ammonia. Okay, sorry. Ammonia. Kamu ada satu lone pair dan kamu ada ikatan. So between this lone pair and the bond is your bonding pair, lone pair repulsion. Okay. And last but not least that you have is your lone pair repulsion. Dan lone pair repulsion adalah macam air kita tadi. Bermakna yang kamu akan tolak sekarang, yang paling kuat tolak adalah lone pair dengan lone pair. Contoh yang paling senang, water. Okay, water kamu yang pegang dua lone pair. So yang akan tolak paling kuat dan paling obvious adalah lone pair dengan lone pair. Bukan bonding pair tu tak menolak. Bonding pair tu tetap menolak. Dia ada elektron juga, betul? Cuma sekarang siapa tolak lagi kuat. Okay, daya tolakkan siapa yang obvious. The moment saya ada lone pair sayang, the moment saya ada dua lone pair, daya tolakkan antara dua lone pair tu akan jadi champion dalam water. Ikatan tu lemah je, tak ada siapa tengok. Okay, sebab saya ada orang yang lagi kuat. Betul? Okay, so next, when you have that is stronger, I told you, lone pair is stronger compared to your bonding pair and lone pair. Paling lemah, bonding pair. Okay, semua structure yang kita ada, semua shape, linear, trigonal planar, trigonal pyramidal. Pernah dengar? V-shape, tetrahedral, trigonal pyramidal, and then you have your trigonal bipyramidal, your T-shape, your seesaw. Betul? Octahedral, square planar, square pyramidal. Semua tu sebab VSEPR theory. Semua sebab dia menolak ikatan-ikatan tu ataupun lone pair tu menolak kawan-kawan dia, sebab tu dia jadi bentuk tu. Make sense? So kalau soalan, sebab saya tak akan tanya explain sehingga kamu balik cuti nanti. So cuti ni kerja kamu adalah lukis Lewis structure dan kena tahu bond angle dia apa, kena tahu molecular shape dia apa. Kalau soalan minta explain kenapa bond angle dia kecil, kenapa bentuk dia tetrahedral, satu je, repulsion. Kamu takkan explain benda lain selain daripada tiga benda ni. Alright, kamu takkan explain guna ayat lain, just this three thing. What type of repulsion you have? Which one is stronger? Habis. Itulah sebab dia jadi tetrahedral, itulah sebab dia jadi octahedral, square planar, whatsoever. Make sense? So, apa-apa soalan explain, jangan risau. Ini je yang kamu akan guna. Okay? And then we have 5 basic shape. Okay? Before we go through the 5 basic shape, because we'll go through one by one by using the model, I will use model and I want to show you the bond angle, obviously, and you can pin me if I'm using the model. Okay? So over here we have 5 basic molecular geometry: linear, trigonal planar, tetrahedral, trigonal bipyramidal, and octahedral. Betul? Okay? Tapi yang paling penting saya rasa bukan bentuk ni lah. Yang paling penting untuk hari ni, how to draw the 2D. Okay? Tak payah lukis 3D ni weh. Tak payah lukis dengan sata sekali semua. Jangan buat. Okay? Macam biasa. So yang paling penting, how the 2D look like. Right? At the end of the day, dalam exam mana ada model. Hang lukis je kan atas kertas. Okay? So 2D is the first thing. Second thing, we know all the shape, but how do we determine the shape? That is most important thing. How do I know the molecular geometry? Definitely starting off with the correct Lewis structure. Dah ada total valence electron, Lewis structure yang kita duk belajar seminggu 2 ni. Berhenti kat situ. Next thing, by using the Lewis structure, we move on to one thing, electron domain. We are going to calculate electron domain for the central atom only. Ladies and gentlemen, bermula hari ni, kita hanya akan tengok pada orang tengah sahaja. If I have more than 1 central atom, then 2 central atom. If I have 3 central atom, then 3 central atom. Okay? Tapi kita akan tengok seorang je, central atom.
And I have a easier formula untuk electron domain. Yang ni betul, yang ni bukan salah, yang ni yang paling betul. Tapi guna yang ni hampa pening. So I think I have an easier one for electron domain, sigma plus lone pair. Easier. Kind reminder, single bond adalah 1 sigma, double bond adalah 1 sigma 1 pi. Harisha, triple bond berapa sigma? 1. 1 sigma 2 pi. Remember that class? So yang saya nak adalah sigma plus lone pair of the central atom. Okay? And this electron domain, go back to here. This electron domain will determine the basic molecular geometry. 2, 3 ni adalah apa yang kita kira tadi, electron domain. So kalau electron domain yang kamu kira dapat 2, bermakna basic shape dia linear. Dan saya tak rasa susah nak hafal. Sayang, linear bermaksud straight like this. Seperti yang saya ada. Betul? 1, 2. Linear. Sebab tu 2. Okay. Trigonal planar, electron domain, hasil tambah electron domain yang kamu kira, kena jadi 3. Agree? So, kalau 2, kalau dapat 3, bermakna basic geometry dia adalah trigonal planar. Trigonal planar, senang gila. Segitiga, sama. 1, 2, 3. Trigonal planar. Nampak? So, dia bukan kena hafal gila-gila pun weh. Jangan bagi tahu kat saya banyak nak hafal, tak ada. Dan hari ni saya nak ajar macam mana tak payah hafal banyak sangat. Okay. So, tetrahedral, sama. Trigonal bipyramidal, sama. Kenapa jadi 5? Tetrahedral. 1, 2, 3, 4. 4 tetrahedral lah. Betul. Trigonal bipyramidal, I will show you why the drawing is like this later on by using the model. 1, 2, 3, 4, 5. Nampak? Okay. So, electron domain daripada Lewis structure akan menentukan basic shape. Dari basic shape yang akan menentukan molecular geometry. And bond angle, of course. Okay. So, can we go for exercise straight away? Okay. Saya nak ajar terus shape-shape ni guna exercise. So, exercise soalan 4 kamu, let's go for BeCl2. Saya lompat-lompat dah sebab saya nak ikut geometri dia. So, BeCl2. Cari muka surat BeCl2. Saya lukis terus. Lewis structure kamu. Something like this, I think. Jangan tanya saya kenapa Lewis structure macam ni. Aku lempang hang nanti. Total valence electron seperti biasa yang kamu ada. Blah, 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 blah. Kamu dapat Lewis structure like this. Agree? So, nak sambung daripada Lewis structure, first thing guys, electron domain. First thing, electron domain. So, jangan skip. Saya tak nak nombor je. Saya nak sekali dengan sigma plus lone pair. Dan kita hanya fokus pada central atom. So, untuk beryllium, berapa sigma and berapa lone pair? Sarah? 2 sigma kosong lone pair. 2 sigma kosong lone pair. So, 2 tambah kosong. Therefore, your electron domain kat sini total jadi 2. Betul? Daripada electron domain takkan tentukan jawapan akhir. Electron domain akan tentukan seorang. Electron domain akan menentukan basic shape. Alright? Asas dia apa? Kalau 2, tadi kita kata 2. Apa Sarah? Linear. Dan basic shape bukan jawapan akhir kita sayang. Yang kita nak adalah molecular geometry. Yang kita nak adalah molecular geometry. Apa beza basic shape dengan molecular geometry? Basic shape adalah susunan asal dia. Molecular geometry adalah susunan molekul tersebut. Dan saya akan bagi contoh di mana dia berbeza nanti. Okay? Tapi in this case, nak ajar cara yang senang. Kenapa Miss Wong insist kamu kena tulis yang ni? Sebab saya nak ajar cara yang paling senang untuk kamu tentukan molecular geometry kalau lone pair kosong. Huge tips, big tips. Kalau lone pair adalah kosong pada central atom, basic shape sama dengan molecular.
geometry. Is that clear? Okay. Sebab tu saya suruh tulis. Jangan congak terus. That is the reason. Alright, saya nak tulis benda tu tak sampai 2 saat tadi. Tapi apa kalau nak tulis tu malas sungguh. Linear. Apa kadang-kadang bila nak tunjuk pandai tu nak tunjuk sungguh. Pelik tu. Okay. So, easy. Soalan yang paling senang adalah lone pair kosong. Basic shape sama dengan molecular geometry. Habis cerita. Okay. Dan saya tak suka imagine. Saya tak tahu kamu lah. Saya jenis study last minute. Saya jenis study sebelum exam tu saya memang tak pernah cukup tidur. Sebab kalau saya tidur cukup sebelum exam tu, saya rasa otak saya macam tak function during exam. Saya ada kawan yang memang kena tidur 8 jam sebelum exam. Tapi kalau saya tidur 8 jam, saya rasa otak saya macam akan kosong pagi tu. Saya lah. Okay. Tapi sayang, saya study last minute, saya dapat whole flat. Thank you. Okay. So, dan bila dalam keadaan kamu tak cukup tidur, Huzaini, jangan imagine. So, when you know it's linear, yang saya akan buat dalam exam, dari saya student, saya akan lukis linear tu. Saya akan conteng linear tu. Conteng bodoh-bodoh je. Linear. Betul. And from that, you know, bond angle akan jadi 180. Agree? Sebab bond angle adalah between the bond. 180 degree. Alright? Make sense? Dan yang paling penting, kita tak berhenti kat sini. Kalau Lewis structure yang kamu lukis, belum duduk dalam bentuk yang betul. If your Lewis structure is in the wrong shape, then kamu lukis balik. Bermula hari ni, saat ni 11.45, 8/10, semua Lewis structure yang kamu lukis kena dalam bentuk yang betul. Kalau dia dah betul, tinggalkan dia. Tapi kalau dia belum betul, kamu kena susun balik. I'll show you an example later. Okay? Make sense setakat ni? Senang? Alright? So next, yang kita nak pergi. Trigonal planar. Dan dalam soalan kamu banyak trigonal planar. Okay? So I want to go for a simple trigonal planar first. Trigonal planar yang senang kita. Saya rasa soalan kamu mula dengan BCL3. Betul? BCL3 ada? Ya, okay. Saya dah lukis. So going to your BCL3 for your trigonal planar. I think everybody having this. Macam biasa, kita fokus pada central atom. And I want the electron domain. Farah? Tiga campur kosong. Alright. 3 campur kosong dapat 3. And daripada 3, Farah, what would be the basic shape? Trigonal planar. Betul. Yang ni saya memang saja nak ajar, baru nak ajar, bukan nak bagi kamu hidup susah pun. Duduk atas je, kamu nampak. Okay? Trigonal planar. And sayang, dalam exam, trigonal planar tak payah lukis sampai 3D macam ni. Why do you know the name is trigonal planar? This is my trigonal planar. First and foremost, tahu ke segitiga tu apa? Trigonal. Betul. Your trigonal over here is a segitiga. And saya tak ukur dengan projector or whatsoever. Tapi yang pasti, dia kena look like a segitiga sama. Dan bila dia segitiga sama, sayang, 360 darjah bahagi 3. What do you think the bond angle look like? 120. That's why bond angle kamu jadi 120. Betul? Sebab dia akan jadi segitiga sama. And kenapa nama dia trigonal planar? Trigonal sebab segitiga. Why planar? Planar bermakna bila kita ada satu sata. Bila dia duduk ada satu sata tu satu permukaan, dia akan duduk flat atas permukaan tersebut. Nampak? Dia boleh duduk flat atas permukaan tersebut. See that? Alright, my polystyrene ball boleh sentuh permukaan tu flat. And that is your trigonal planar. Make sense? Question so far? Senang. Dan yang paling penting, how to draw in 2D. Draw in 2D, trigonal planar exactly just like that. Yang ni yang paling senang lah, segitiga, betul. Tapi Miss Wan nak tanya satu je. Selain segitiga boleh look like this,
Kalau saya lukis segitiga macam ni, segitiga lagi tak? Segitiga juga kan? Right? Kalau Miss Wong lukis lagi segitiga macam mana lagi? Like this. Segitiga tak? Segitiga juga kan? So segitiga tu tak semestinya lukis straight macam ni. Alright, janganlah logo sangat weh. Janji dia adalah lebih kurang segitiga sama. Okay, mesti adalah segitiga sama. Question? No? And the same thing just now. Soalan yang sama. Lone pair kosong. Dan bila lone pair kosong, kita nak bergerak kepada jawapan kita. Kita nak bergerak kepada molecular geometry. So, what do you think the molecular geometry will be, Farah, kalau lone pair kosong? V-shape. Tadi saya cakap, kalau lone pair kosong, apa dia? Anis? Sama dengan basic shape. Kalau lone pair kosong sama dengan basic shape. Alright, kalau lone pair kosong sama dengan basic shape. Habis cerita. Okay? Senang. Sebab tu saya suruh tulis yang ni. Jangan tinggal, jangan congak, jangan tekan calculator terus. So kita nak tengok balik lone pair tu. Lone pair kosong kena sama dengan basic shape. And bila sama dengan basic shape, sayang, bond angle kekal tak berubah lah. 120 darjah. Setuju? Dan are we done? No. Sabrina say no. Why? Why not? Are we done? Apa yang saya cakap tadi? Bermula saat tu, apa yang kena betul? Selain daripada semua jawapan kamu betul sekarang, apa yang kena diperbetulkan? Lewis structure. Lewis structure. Soalan saya, adakah Lewis structure saya sekarang dalam bentuk trigonal planar? Adakah dia trigonal planar? Tak. So, kamu wajib lukis balik. Tak payah buat apa. Lukis centratum, cara nak lukis, letak centratum, saya akan selalu letak ikatan dulu. Sebab saya nak nampak ikatan tu lebih kurang segitiga dulu. Okay? Saya tak akan lukis satu-satu bagi penuh titik, tak. Saya akan lukis dulu ikatan dan baru saya masukkan balik. Dan sayang, tak payah ubah apa pun. Ubah bentuk je. Semua benda yang kamu lukis tadi dah sepatutnya betul sebab dia adalah daripada total valence electron yang betul. Right? So, kamu semua tu patut dah betul. Kamu hanya susun balik dalam bentuk yang betul. Dan guys, wajib lukis balik. 1 mark. Okay? Wajib lukis balik. Question? Boleh? Senang? Dan Lewis structure tadi dah dapat markah dah. Lewis structure dapat 1 markah, 2 markah, depends lah. Betul. Lepas tu apa yang hang kira weh? Electron domain. Dan elektron yang domain kita kira takkan lebih 5. Takkan lebih 6. Berapa tambah kosong? That's it. Dapat elektron domain. Ada basic shape ada 5 je. Linear, trigonal planar, tetrahedral, trigonal bipyramidal, octahedral. Pilih 3 bermakna basic shape apa. Tentukan molecular geometry, tentukan bond angle. Sayang kat sini, extra 3 markah at least. Apa yang susah? Dengan syarat Lewis structure, betul. Okay. Question? Question? Tak ada? Can we move on? Alright. Yang ni adalah soalan yang tak ada kat soalan nombor 4, tapi saya pernah ajar. Ada soalan 4, ada soalan 4. SO2. Next yang saya nak bincang SO2. Cari structure SO2 kamu. Okay. Cari structure SO2 kamu. Dan Lewis structure SO2, sayang saya tak ada Lewis structure saya. Lewis structure yang saya lukis adalah berdasarkan apa yang saya ingat. Kalau Lewis structure saya salah, bagi tahu. Okay. SO2 kan saya kata. I think SO2 looks something like this. Ada double bond, single bond, lone pair. Betul? Alright. You should have the total valence electron all the way down. Yang ni sebab saya tak nak ajar Lewis structure. Okay? Agree? Okay. Kalau agree. Danish, electron domain please. Electron domain.
3 Berapa tambah berapa? 3 plus 1. 3 bond pair plus 1 lone pair. 3 bonding pair. I don't want you to use bonding pair because the bonding pair that we mean is only sigma. Yeah. Look at my formula, sigma plus lone pair. So how, berapa tambah berapa? 3 plus 2. 3 plus 1. 1 lone pair. Anybody? 1. Dua bonding pair. Lone pair. Double pair tu dia double bond tu dia sigma dengan pi. So? 2 sigma. 2 plus 1 pair. 1 lone pair. Tak ada siapa patut salah electron domain. Is that clear? Lovely. So over here 2 plus 1. Sebab kita fokus hanya pada central atom. Dan central atom saya hari ini adalah sulfur. Sulfur pegang 2 sigma bond. Okay? Tak payah guna bonding pair. Tak payah guna bonding pair. Guna formula ni je sayang. Sigma plus lone pair. Habis. Alright? Cara yang paling senang. Dan sulfur ada lone pair satu kat dia. So 2 tambah 1, therefore, Danish. Sebab jawab salah punya pasal kan? Basic shape. 3 basic shape dia trigonal planar. Basic shape dia trigonal planar. Okay. This is the first question that we have lone pair. So macam biasa, bila saya dah ada basic shape, saya akan conteng sebab saya jenis malas nak fikir. Conteng je. Dalam exam pun conteng je sayang. Jangan imagine. Please. Okay? Conteng je. So, saya ada trigonal planar kat sini. Sayang, looking at my trigonal planar. Pin ni if you want. Okay? Looking at your trigonal planar over here. Trigonal planar terhasil sebab 3 ikatan. 3 bond, betul? 1 bond, 2 bond, 3 bond. Right? The problem over here, looking at your Lewis structure. Cuba kita tengok Lewis structure sulfur dioxide. When you look at the Lewis structure of sulfur dioxide over here guys, dia ada tak 3 ikatan? Dia tak ada. Dia tak ada 3 terminal, betul? Dia ada 2 terminal je. Oksigen, oksigen. Right? Sebab apa elektron domain jadi 3? Sebab salah satu adalah lone pair. So, apa yang kita buat? Kita kena ganti salah satu daripada ikatan ini ganti dengan lone pair. Dan saya ada 3 ikatan ni suam. Nak ganti mana dengan lone pair? Mana-mana. Kenapa mana-mana? Kenapa kita boleh ganti mana-mana suka hati? Sebab bond angle semua sama. Jarak diorang semua sama. 120 darjah, 120 darjah, 120 darjah. Betul? So, hang ganti mana pun, hang pusing macam mana pun, bentuk dia sama je kan? So, kamu ganti mana pun akan jadi sama lah. So, dia tak semestinya ganti yang duduk atas. Saya tak suka yang ni, hang ganti yang ni. Tak ada masalah. Sebab bond angle sama. So, I replace with a lone pair. Okay, kecil sangat pula dah. Nampak lah kot. Alright? I replace with a lone pair. Right? So, that is my lone pair right now. And next question. Is that still a trigonal planar? It's no longer a trigonal planar. What do you call this? V shape. V shape. And that is the reason why you have your V shape. And what I'm trying to show you over here guys, saya tak nak kamu hafal. Kenapa saya tunjuk? Kalau saya tak nak tunjuk, saya suruh hafal je. Betul? Kenapa saya tunjuk? Sebab saya tak nak kamu hafal. Dan yang paling penting, dalam exam, Miss Wong tak ada. Dan pakcik ni tak ada. So dalam exam kita nak buat macam mana? Kita dah lukis trigonal planar dia. Dan kita tahu kita ada satu lone pair. Betul? So what do we do? You choose any one of the bond. You choose any one of the bond. Buang ikatan tersebut. Just hitamkan ikatan tu, buang, cancel. Ganti dengan lone pair. Agree? And right now, can you see your V shape? Next question. Do you need to memorize? I mean, kena faham, kena tahu. Tapi kalau kamu kata nak hafal gila-gila, kalau nak hafal gila-gila tu saya rasa penat lah. Banyak lah benda ni jadi susah lah. Dan saya rasa yang kamu kena hafal adalah basic shape sahaja. Dan bukan hafal, keep on lukis lah. Okay? Sebab tu pakcik ni panggil V shape. And we have another name sayang. Kecuali V shape, kita boleh panggil dia band. Serta buku akan kata panggil dia band. Boleh juga. Okay? Band dengan V shape, dua-dua saya terima. Question so far? No? At the beginning,
Bila dia adalah trigonal planar, we agree on the bond angle adalah 120. Betul? But what happens over here bila saya ganti salah satu dengan lone pair, saya wujud satu benda kita panggil V shape. Okay? And what do you think happened to the bond angle? Arisha, rasa bond angle dia jadi apa? Kurang dari 120. Kurang daripada 120 darjah. Jangan 120 je. Less than 120 degree because original trigonal planar adalah 120 darjah. Tapi bila ada lone pair, kenapa jadi kurang? Ingat tak tadi? Your lone pair, bonding pair, repulsion. Yang lebih kuat daripada bonding pair, repulsion. Remember that? So sekarang saya ada satu sepasang elektron lone pair, pakcik ni, yang duduk kat sana, tak kawan dengan siapa, pegang dua elektron. Kat sini ada elektron, tapi sharing dengan oksigen. Betul? So siapa akan tolak lagi kuat? Dia akan tolak, lone pair ni, akan tolak mereka dua-dua ke bawah. Dia akan tolak mereka jadi kecil. So bond angle yang tadi 120 akan jadi kecil. Sayang saya tak boleh nak tolak sangat. Dia patah saya nak guna. Okay. So dia akan tolak dan dia akan jadi kecil. Hang imagine je lah dia kecil sayang. Alright. Makes sense. And that is the reason why kenapa bond angle jadi less than 120. One reason. Lone pair having a stronger repulsion. Daya tolakan lone pair lebih tinggi. Makes sense? Okay. And next thing, bila kita nak lukis dia, sebelum Miss Wong lukis balik, next thing kita nak lukis betul. Sebelum Miss Wong nak lukis balik dia, saya nak tanya satu benda je. V-shape yang saya ada sekarang, daripada yang saya conteng, V-shape saya look something like this. Betul? Lone pair duduk mana? Atas. Lone pair duduk atas. Setuju? Tapi kalau V-shape Miss Wong macam ni, V-shape lagi tak? V-shape lagi kan? Alright? Lone pair nampak lagi kan? So, kalau Miss Wong lukis V-shape macam ni, where is my lone pair? Kiri. Agree? Vice versa. Kalau Miss Wong lukis V-shape ke sana pula, lone pair jadi kanan. And why am I showing this? I don't know whether you realize or not, but your shape is changing because of this lone pair. Agree? So, bila kamu lukis bentuk dia, saya nak lukis balik sulfur dioxide. Obviously, my sulfur dioxide V-shape. Kita lukis yang senang, dia ke bawah. Betul? Sebelum sambung apa-apa, sayang, kenapa jadi V-shape, kenapa jadi band, kenapa bentuk dia macam tu? Sebab lone pair duduk atas ni. Setuju? Kedudukan lone pair sangat-sangat penting. Tolonglah sayang, jangan bantai suka hati aku lah. Misal aku nak letak lone pair kat mana? Yang tu. Sebab budak akan selalu ingat bentuk dia. Kamu akan selalu insist pada bentuk, oh dia adalah V-shape. V-shape saya tak risau. Saya yakin kamu boleh lukis V-shape tu dengan betul kalau kamu tahu dia adalah V-shape. Tapi yang selalu akan jadi problem bukan V-shape sayang. Yang selalu akan jadi problem adalah lone pair yang ikut aku lah. Aku nak letak mana? Tak boleh. Then I hope I can show you very clearly by using this. When you have your lone pair atas, V-shape ke bawah. When you have your V-shape ke sebelah sini dan your lone pair ke sebelah sana. Nampak? Tolong jangan bantai lone pair. Okay? Jangan letak suka hati. Question? So far? Dah tahu kenapa daripada trigonal planar yang kita ada kat sini, tiba-tiba boleh ubah jadi V-shape. Sebab kehadiran lone pair. Make sense? Alright, Farah? Sebab tu, pentingnya saya nak kamu tulis benda ni. Sebab tu saya tak nak kamu congak. Question? Soalan? Tak ada? Okay, next. Tetrahedral. Alright, tetrahedral. Contoh yang saya nak guna, pergi cari POCl3. Saya nak POCl3. Okay, kepada tetrahedral saya.
Ada yang dapat POCl3 tapi tak ada double bond kat oksigen? POCl3 double bond kat oksigen, setuju? Sayang, kalau siapa yang dapat single bond tu, dia tak salah tapi dia bukan plausible structure. Okay, dia tak salah tapi dia bukan plausible. Okay, dia boleh pegang double bond dan bila kamu kira formal charge untuk yang double bond, yang pegang double bond ni akan ada lower formal charge. So, dia akan menang. Okay, alright. Yang tak panggil lagi Aina. Can I have electron domain please? 4 plus 0 equal to 4. 4 plus 0 sebab orang tengah tak ada lone pair. Phosphorus kamu sekarang tak ada lone pair. Selesai. Okay. So basic shape. Soalan ni saya jawab. Senang sangat. Jawapan kat atas je. Basic shape bila 4 sayang tetrahedral. Oh standard lah. Soalan senang Miss Wong jawab. Soalan susah apa jawab. Itu kuasa saya sayang. Okay. Hang nak buat macam tu jadi cikgu. Tapi hang kena imagine bila hang jadi cikgu, hang dapat budak macam Zaini, dapat budak macam Haikal. You'll die very young, you know. I'm sorry boys, I love you as much as I love everybody else. Okay? I love everyone, don't worry. Okay, tetrahedral. Take a quick look. Happy with the tetrahedral that I have? Okay? That is how your tetrahedral look like. And guys, tetrahedral, beza segitiga yang kamu nampak ni, nampak segitiga tu? Beza segitiga ni dengan tadi is this segitiga bukan planar. Dia adalah macam kaki ayam. Nampak tak? Dia duduk flat tak atas satar? Flat maksud Miss Wong, boleh tak polystyrene ball saya sentuh satar saya? Tak sentuh kan? Dia naik macam bukit, betul? Alright, saya tak tahu kamu pernah jumpa tak, tapi ayam tu sebenarnya ada kaki yang bukan peha dia. Peha dia, bawah peha tu dia sebenarnya ada kaki. Kaki ayam. I mean, orang bandar mana tahu. Ada teacher. Kaki ayam bukan peha tu lah. Kot lah tak pernah jumpa kaki ayam kan? So, kaki ayam look something like this. Agree? And they are not flat. Agree? Second thing. Atas ni, alright, bond atas, bawah dia ada apa tak? Bawah dia ada apa tak? Tak ada kan? Alright, so bila kamu lukis, guys, look at 2D yang saya akan lukis. Yang ni penting. Look at the 2D untuk tetrahedral yang Miss Wong lukis, dia akan ke here. Ataupun tak suka ke kiri. Alright, we love ke kanan. Okay, semua ke kanan. Tapi yang penting, can I draw like this? Question. Can I draw this? Bawah dia ada apa? Bawah dia ada apa? Tak ada. Dia bukan ke bawah. Faham tak maksud saya? Dia bukan ke bawah. Alright? Dia tak ada ke bawah. Jangan lukis straight. Tu je yang saya nak beritahu sebenarnya. Jangan lukis straight. Never ever lukis straight. Dia takkan duduk straight. Faham? Okay? Nampak tak? Jelas? Suka? Dan bond angle untuk tetrahedral yang neutral adalah 109.5 degree. Dan dia hanya ada satu bond angle, bermakna semua ikatan ini adalah 109.5 degree. Setiap satu. Sayang tengok. Every single one that you have over here is 109.5. Dia dengan dia 109.5. Dia dengan dia 109.5. Semua adalah 109.5 and that can be proven when I start to pusing. Bila saya pusing, bentuk dia tetap sama. Nampak? Bila Miss Wong pusing, bentuk dia kekal sama. Nampak? Kaki 3, atas 1. Bila saya pusing, kaki 3 duduk kat atas, 1 duduk kat bawah. Tapi tetap sama. Nampak? And that is proven one thing. Bila bentuk dia kekal sama, bermakna bond angle setiap satu adalah sama. Make sense? Senang. Bila bond angle senang, hidup kamu jadi senang. Okay? So that is your tetrahedral. And like I said just now, Farah, basic shape tetrahedral Farah, molecular geometry Farah? Tetrahedral. Kenapa Farah? Sebab lone pair dia kosong. Sebab lone pair dia kosong. Easy.
Dan bila shape dia kekal, bond angle pun takkan berubah. Bond angle kekal dengan 109.5 degree. Setuju? Dan next, apa yang kita kena buat? Aina, next, what do I need to do? Lukis semula Lewis structure. Kita lukis balik. Sebab your POCL3 sekarang, saya tak lukis dalam bentuk yang betul. Dan kenapa saya bermula dengan Lewis structure saya yang tak lukis dengan betul? Sayang, pada awal, bila kamu nak kira total valence electron, kamu nak kira Lewis structure betul. Tak payah kalut, tak payah fikir shape dia apa lagi, jangan bagi diri hang pening. Buat satu-satu. Saat lagi hang nak lukis balik tu pun tak sampai 1 minit. Hang lukis je lah nanti. Okay? Jangan time tu dah nak bagi betul, time tu dah nak bagi perfect, jangan buat diri kamu pening. So that is my tetrahedral should look like. But that in mind, saya dah tunjuk bond angle dia tak boleh ke bawah. So sama, saya dah biasa ke kiri 2, ke kanan 1. Ikut hang lah, hang biasa mana. Saya tak kisah, tapi tak boleh ada straight line. Okay, tapi tak boleh ada straight line. So that is my oxygen, and then kamu masukkan apa yang patut. Biasakan diri kamu untuk lukis ikatan dulu, supaya kamu nampak dulu shape tu betul. Baru kamu masukkan balik lone pair yang patut, terminal atom yang patut. Dan you are done. One more marks. Copy paste. Lukis balik bentuk je. Apa yang susah? Betul? Alright. Still everything back to one same thing, guys. Lewis structure yang betul. Clear? Okay. Next. Yang saya nak bincang. pH3. pH3. Soalan mana saya tak ingat, tapi saya tahu kamu ada pH3. I think. Right? Cari pH3. I want pH3 next. Lewis structure saya betul? Setuju? Okay. Haikal, electron domain? 3 tambah 1. 3 tambah 1. So? 4. 4. Oh, pandainya matematik. Alright. 3 tambah 1, kamu dapat 4 kat situ, of course. Basic shape, Haikal? Trigonal penat. Bawa jadual tu nanti masuk exam. Bagi tahu ke cikgu tu, saya tak hafal lagi, so saya kena bawa jadual tu. Itu pun nak tengok. Apa? Tetrahedral. Okay? Tu pun salah tengok, itu pun salah jawab. Jadual tu ada pun salah. 4 basic shape tetrahedral. Macam biasa, saya malas nak fikir, saya jenis akan conteng lulu kat tepi. Okay, saya akan conteng lulu kat tepi, saya akan bagi tahu lulu diri saya, dia adalah bond angle apa and so on. Okay? And then, kat sini, saya ada lone pair. So, bila saya ada lone pair, kita balik kepada model kita. Bila saya ada lone pair, cerita yang sama sayang. Bila kita ada lone pair, bermakna ikatan kita takkan lengkap 4. Betul? Kita tak boleh lengkap 4 sebab saya tak ada pun 4 ikatan. Saya ada 3 ikatan je, pH3. So, salah satu ikatan kena ganti dengan lone pair. Soalan saya, ganti yang mana? Atas, depan, kiri, kanan. Ganti yang mana? Mana-mana je. Kenapa mana-mana je, Harisha? Sebab dia punya angle sama. Perfect. Bila angle dia sama, bila bond angle dia sama, bermakna daya tolakkan dia akan sama no matter kamu letak mana. Betul? Saya tak ada kawasan yang lagi luas atau saya tak ada kawasan yang lagi sempit. Hang ganti mana? Sabrina cakap atas tadi. Sabrina, tak nak atas. Mana-mana pun boleh. Saya ambil mana-mana, saya ganti dengan lone pair-nya. Betul? So, kita ada lagi tetrahedral? Tak ada dah. Kita dapat lebih kurang yang kamu nampak macam segitiga. Tapi adakah dia trigonal planar? Isma kata tak. I'll show you kenapa dia bukan trigonal planar. When I put this on the plane, okay? When I put this on the plane, sorry. Okay, when I put this on the plane, sebab sata saya tak cukup besar. So, saya nak sempitkan dia. Supaya dia boleh duduk. Okay. When I put this on the plane, okay, kamu akan nampak dia tak duduk flat. Nampak? Dia tak duduk flat macam tadi.
Dan bila dia tak duduk flat sayang, kita tak boleh panggil dia trigonal planar. Dan apa nama dia? Zaini? Untuk pakcik ni apa nama dia? Yes. What is the name of this geometry? Tetrahedron. Tetrahedron is the basic shape. What is the name of this geometry? Depan kamu, yang dah ganti dengan lone pair. Anybody? Trigonal bipyramidal. Trigonal bipyramidal. Trigonal pyramidal. Trigonal pyramidal. First and foremost, dia adalah trigonal. Betul? Dan kenapa nama dia adalah trigonal pyramidal? Satu je piramid. Tak ada bi, Harisha. Trigonal pyramidal sebab dia segitiga. Nampak segitiga tu? Nampak tak dia hasilkan satu piramid? Nampak tak dia hasilkan satu piramid? Sebab tu nama dia trigonal pyramidal. Senang je. Okay? Senang je. Dan dia akan jadi the molecular geometry over here, Huzaini. The molecular geometry and the basic shape is different. We always go for the molecular geometry. Okay? Molecular geometry is the geometry of the molecule. Okay? Molecular geometry over here akan jadi trigonal, jangan salah eja. Trigonal pyramidal. Dan I hope you can see the trigonal, I hope you can see the segitiga, and I hope you can see the pyramidal. One pyramid. Okay? And the bond angle, obviously, bila saya tadi asal dengan 109.5. Tadi kita asal dengan 109.5 dan sekarang saya ada lone pair. Okay? Dan sekarang saya ada lone pair. Obviously, lone pair akan tolak lagi kuat. Sama, story yang sama, ikatan-ikatan ni akan disempitkan. Alright, ikatan-ikatan ni akan ditolak oleh lone pair dan bond angle jadi less than 109.5. Setuju? Habis? Okay? Itu je. Boleh buat? Dan kita pergi kepada lukisan. Dan like I said, bila dia ada lukisan dan dia ada lone pair akan jadi sangat penting. Kedudukan lone pair jadi sangat penting. Kalau trigonal pyramidal Miss Wong looks something like this ke bawah. Sebab Sabrina kata nak buang yang atas, so kita buang yang atas lah. Dan dia ke bawah. So lone pair duduk atas. Perasan nak lone pair duduk atas? Segitiga kat bawah, lone pair duduk atas. Betul? Zaini, are you here with me still? Dia mamai dah. Dia tak tahu pergi mana dah. Alright. Next. Kalau trigonal pyramidal saya ke sebelah kanan. Nampak lone pair duduk mana? Lone pair akan duduk sebelah kiri. Nampak? Dan kalau trigonal pyramidal kita duduk atas, it's still a trigonal and it's still a pyramidal. Lone pair duduk bawah. Nampak? So, saya tak kisah kamu lukis macam mana. Tapi yang saya kisah lone pair duduk mana. Lone pair tu yang akan menentukan bentuk dia macam mana. Okay? So, your PH3, bila kita lukis balik PH3 kamu, your PH3 duduk bawah. Okay? Make sure kaki kangkang. Dan kalau saya duduk bawah like this, lone pair duduk mana? Uzaini? Kat atas. Lone pair duduk atas P. Kelas setuju? Dah dua soalan yang kita buat ada lone pair dan saya tak tahu kamu perasan ke tak, tapi kedudukan lone pair yang akan menentukan bentuk dia. So, jangan letak lone pair suka hati. Is that clear? Okay, please. Saya tak pernah risau kamu tak boleh lukis bentuk dia. Alright, kalau kamu tak boleh lukis sebab hang memang tak nak belajar tu. Senang je bentuk dia. Okay, next tak ada structure yang pegang V-shape. So, saya nak lukis satu yang senang. Yang ni boleh lukis sebagai extra. I want H2O. And everybody should know H2O looks something like this. Alright. Tulis kira total valence electron kamu bla bla bla, kamu dapat H2O like this. Yang ni memang tak ada, so semua orang patut buat. Memang tak ada dalam soalan. Okay. And dah. Okay. Alright, kita kena bagi kawan yang lost tu mai balik kat kita. So Huzaini, electron dome ni. Lukis dulu. 1 minute.
2 tolak 2. Tambah 2. Aku cakap dah sayang, aku tengok mata pun aku tahu budak tu ada dengan saya ke tak ada. That is online, Huzaini, that is online. And when it's face to face, my ability increased by 1,000 times. Oh boy, come on. Just a bit more, stay with me. 2 tambah 2, so kamu dapat 4. Dan perasan tak, setakat yang kita bincang sekarang, dah agak semua, can we continue? Elektron domain yang kamu kira untuk 3 soalan ini, water, pH3, dan juga POCl3 tadi. Perasan tak elektron domain semua 4? Dan bila elektron domain semua 4, basic shape kena kekal jadi tetrahedron. Okay, that's why over here, basic shape akan kekal jadi tetrahedron. Sebab elektron domain saya 4. Make sense? And I've shown you how to draw the tetrahedron, 2D dia, like this. That is how my tetrahedron look like. So bond angle 109.5. Agree? Okay. So over here, kita ada kehadiran lone pair. Kita tengok balik model kita, Sat. Alright, kita tengok balik model kita, Sat. So sekarang, obviously, kena ganti berapa ikatan dengan lone pair, Sarah? 2. Ganti 2. Yang mana? Yang mana-mana pun tak apa. Macam Harisha cakap tadi, macam Sarah cakap ni, mana-mana 2 pun tak apa sebab bond angle sama. Betul? So, kamu suka ganti yang atas. So, saya tak nak ganti yang atas lah. Betul tak, Sabrina? Nak tunjuk sebab dia akan dapat benda yang sama. Ganti 1, ganti 2. Okay? So, duduk kat situ. And, ta-da-da-dang! What is the shape? Betul ini? V-shape. V-shape. Nama lain kecuali V-shape? Pen. And like I said, model tak ada dalam exam. Betul? So, bila model tak ada, hang nak imagine. Tak payah. Kan dah lukis tetrahedron. Kan dah tahu dia ada 2 lone pair. 2 je ikatan. Betul? So, apa yang kita buat? Tak suka dia, tukar. Dan we agree on mana-mana sahaja. Hang suka hati hang lah mana hang nak ganti 2 tu. Hang ganti 2 tu mana-mana. Nampak? And I hope you can see what is left. What is left over here is V-shape. Okay, what is left over there is V-shape. Dan molecular geometry kamu automatically jadi V-shape. And band. Suka guna band ke suka guna V-shape? V-shape. V-shape. Dua-dua saya ajar. Alright, kok impian anda jadi soalan exam online terjadi ke? Mana tahu kan, which is most likely takkan jadi dah. So, oh yes, adalah. Saya tahulah kenapa jadi ke tak jadi tu. And saya ajar dua-dua just in case dia keluar lah. Alright, kalau soalan kata bank, kamu tahulah apa tu. Okay, so over here, kita nak tengok molecular geometry yang ada lone pair, kedudukan lone pair. Look at my lone pair. Kalau V-shape saya ke atas. V-shape ni suang ke atas. Tengok lone pair dia. Nampak lone pair dua-dua ke bawah. Kalau V-shape kita ke sini. Alright. Alright, saya sengitkan sikit. Tak nampak lah. Sebab cantik pula. Apa tu? Molecular geometry saya guna jari je lah. Elok pula. So, that is your V-shape. So, lone pair dua-dua saya kat sini dengan kat belakang. Dua-dua duduk di kiri. Nampak beza? So, kedudukan lone pair. If I have a V-shape that looks something like this. Tengok cara Miss Wong letak lone pair. Dua-dua kena duduk like this. Kalau saya ada V-shape, teacher letak sini. So, lone pair saya kena duduk bertentangan arah dengan V-shape. Dua-dua kena duduk bertentangan arah dengan V-shape. And tengok sayang, lone pair saya tak duduk sekali tau. Lone pair saya sengit kiri kanan. Nampak? So, mana lagi yang hang suka? Ke atas. Okay, kita ada V-shape ke atas. V-shape kan? Nama pun V-shape. Lone pair duduk bawah. Nampak? Boleh sayang? Okay. So, H2O kamu, the correct structure for H2O, tadi saya ada V-shape ke bawah. So, sekarang saya lukis V-shape ke atas. Sama je ke atas atau ke bawah.
So saya ada H2O saya V-shape ke atas. Lone pair wajib duduk like this. Clear? Agree on that? Okay, agree on that? Simple? Senang? Easy. Okay? Boleh sayang? So that is your V-shape. Tadi kita dah ada V-shape. Sekarang kita ada V-shape lagi. V-shape tadi adalah less than 120. Tapi V-shape ini datang daripada tetrahedral. V-shape kita sekarang datang daripada tetrahedral yang bond angle dia asal 109.5. So bond angle dia kat sini sekali lagi jadi less than 109.5. Setuju? Okay? Setuju? Saya ada soalan. Danish, soalan? Ada. Tak ada. So saya ada soalan next. Soalan saya adalah, tengok water kamu. Water kamu ada 2 sigma 2 lone pair asal tetrahedral. Soalan ni, asal tetrahedral juga, tapi bond angle dia less than 109.5 juga. 3 sigma, 1 lone pair. Soalan Miss Wong. pH3 dengan H2O. Bond angle siapa yang kamu rasa lebih kecil lagi? H2O. Kenapa Isma? Sebab lone pair dia lagi banyak. Lone pair dia lagi banyak. Sebab repulsion, according to your VSEPR theory, repulsion yang kita ada kat sini ada kehadiran lone pair repulsion. Betul? And di mana kita tahu lone pair repulsion is stronger than your lone pair bonding pair, is stronger than your bonding pair. Betul? Kat pH3, saya hanya ada lone pair bonding pair repulsion sahaja. Saya tak ada lone pair. Dan kita setuju, bila dia lagi kuat, bermakna dia akan tolak lagi kecil lah. So bond angle pada water adalah lebih kecil. Dan bond angle pada water adalah approximately 104.5. Yang lain semua akan belajar less than atau less than sahaja. Hanya untuk tetrahedral V-shape dan juga tetrahedral, dah salin? Dan juga tetrahedral trigonal pyramidal, untuk dua ni, yang ni sahaja kamu kena tahu approximately value dia berapa. Yang lain tak payah tahu approximately value. Kenapa nak tahu approximately value? Sebab kita nak tunjuk yang ada 2 lone pair lagi kecil. 1 lone pair pegang lebih kurang 107 darjah. Tapi yang pegang 2 lone pair akan jadi lebih kurang 104.5 darjah sahaja. Daya tolakan dia mesti lebih kuat. Sebab tu yang ni ada. Question? Tak ada? Boleh? Okay. Setakat ni ada masalah? Tak ada? Saya rasa saya dah ajar cara dia. So bila kamu dah ada Lewis structure, kamu cari electron domain. Betul? Dari electron domain tentukan basic shape. Okay? Dari basic shape kamu tentukan molecular geometry, tengok pada lone pair. Dan kamu lukis baliklah accordingly. Ada masalah? Okay? Sebab yang akan datang, saya tak ajar dah ikut soalan. Saya nak ajar sebab dah lambat dah. Saya pergi lambat pula. Please management kan? So the next thing that I want you to look at is your trigonal bipyramidal. Kenapa dia ada benda-benda ni? Dia merajuk kot. Oh dear. What should I do? What can I do? What should I do? Oh, I just open a new PowerPoint lah. Okay. Next yang saya nak buat adalah saya tak bagi contoh dah. Saya akan ajar teori je. Kamu buat contoh tu. Okay. Kamu akan so just give me 10 more minutes and we are done. And esok tak ada kelas. Okay. Aku pun tak sanggup nak jumpa Ampa. Ampa pun tak sanggup nak jumpa saya. So kita tak payah jumpa. Kita buat kerja aja. Tak jumpa pun kerja jalan. Jangan risau. Tak payah jumpa pun kan. Jumpa lagi nyampang kadang-kadang. Okay. Jangan jumpa selalu. Couple pun sama. Jangan jumpa selalu. Betul lah. Bukan kan?
Strategi kan, kalau jumpa banyak dengan girlfriend lagi gaduh, tak jumpa tenteram je, sweet je. Betul. Dia ada lah tu. Macam Tak dah ada. saya banyak experience. Dia banyak experience. Oh, Huzaini sebelum ni bila aku tanya molecular geometry apa, electronegativity apa, tapi bab ni, oh dia banyak experience ni song. Laju je, saya tak panggil jawab pun jawab cepat. Apa ni perangai hantu tu. Okay. Next, I want you to look at trigonal bipyramidal. Okay. So trigonal bipyramidal. Okay. Yang neutral, saya nak ajar lukis sekali. Okay. Yang neutral yang tak ada lone pair, elektron domain dia mesti adalah 5 tambah kosong. Kalau trigonal planar, trigonal bipyramidal plus lone pair, dia akan jadi 5 tambah kosong. Sama dengan 5 basic shape akan jadi trigonal bipyramidal. And 2D dia, sebelum 2D, of course we go for 3D first. And your 3D, first and foremost, bila dia adalah trigonal, dia mesti akan balik kepada segitiga anda. Dan segitiga ini adalah segitiga yang duduk flat. Ni adalah segitiga yang duduk flat tadi. Remember your trigonal planar? Dia adalah segitiga yang duduk flat. That is your segitiga. And how to make this segitiga to become a trigonal bipyramidal. Kalau tadi piramida, satu piramid. Kalau bipyramidal, 2 piramid. Macam mana nak jadikan dia jadi 2 piramid? Tambah satu ke atas. Okay. Piramid pertama. Nampak? Imagine a bit, bila kamu tutup bahagian ni. Bila kamu tutup sata ni, kamu tutup sata ni, dia akan jadi satu piramid. Betul? Dia akan jadi satu piramid segitiga. Satu je, nak 2 sebab trigonal bipyramidal. Sayang, one more. So I show you again your segitiga. Nampak segitiganya? And that is your trigonal bipyramidal. And the trigonal bipyramidal in 2D will look something like this. Atas, bawah, segitiga. Tak suka macam ni? Okay. Kiri, kanan, segitiga. Sama? Setuju sama? Okay. Tak suka lagi? Kita still boleh ada atas, bawah, segitiga ke sebelah kiri. Sama. Agree? And since the lone pair sama, since the lone pair adalah kosong, therefore your molecular geometry akan jadi sama. Betul Farah? Okay, bila anda jawab salah sekali tu asyik aku je kena. Siapa lagi? So, dia akan jadi sama, trigonal bipyramidal. And guys, bond angle kat sini akan jadi special. Bond angle ada berapa? Anybody? 2, Which is Isma? 120 and 90 degree. Okay. First and foremost, 120 datang dari mana? Remember the segitiga tadi? And I start this structure with a segitiga yang saya tunjuk dia duduk atas sata. Bermakna segitiga ini adalah segitiga tepat. Segitiga sama. Bila dia segitiga sama, bermakna bond angle antara segitiga ini adalah 120 darjah. That's why you have your bond angle 120, which is over here. Between all the segitiga. Alright? Between all the segitiga. And where is the 90 degree? I hope you can see very clearly the 90 degree. Betul? So, antara atas dengan segitiga, antara bawah dengan segitiga, that is where all your segitiga 90 degree wujud. Okay? So, you have 2 bond angle. And when you have 2 bond angle, what is important? The important is nanti kalau saya ada lone pair, dia akan jadi tak boleh pilih mana-mana suka hati. Nampak? Sebab dia ada bond angle yang berbeza. Untuk trigonal bipyramidal, saya rasa tak ada isu, settle. Kita nak pergi kepada apa jadi kalau elektron domain saya, alright, adalah 4 tambah 1. Masih 5 sebab saya masih nak bincang pasal trigonal bipyramidal.
So lone pair kita adalah 4 tambah 1 kehadiran 1 lone pair. Okay? Bila saya ada masih 5. Okay? Dalam soalan kamu pun banyak ada yang ni saya rasa. And then your basic shape. Since is 5, therefore your basic shape kekal trigonal bipyramidal. I hope kamu nampak kenapa nama dia trigonal bipyramidal dan tak payah hafal macam gila. Okay? So you got that and draw it out as always. Sebab dalam exam tak ada model. Draw it out. And guys, as always, I have 1 lone pair. And knowing that your bond angle ada 120, knowing that your bond angle ada 90. Dan kalau lone pair nak masuk, Danish, lone pair masuk kat 90 ke 120? Kat 120. Lone pair akan masuk pada 120 reason 1. Sebab lone pair daya tolakan sangat tinggi. Betul? Bila daya tolakan sangat tinggi, saya akan ambil kawasan yang luas lah. Sebab saya bos. Saya akan menolak kamu banyak. So kita tak akan ambil 90 degree ni. Kita tak akan ambil yang warna hijau ni. Alright? Tak akan dan dia tak boleh masuk. So dia terpaksa ambil mana-mana satu daripada segitiga. Kenapa mana-mana satu dari segitiga? Sebab segitiga sahaja yang pegang 120. So I choose anyone, I replace with a lone pair. I choose anyone, I replace with a lone pair. And what do we get? Seesaw. And that's why your trigonal bipyramidal akan jadi seesaw. Nampak dah? Kenapa jadi tahu ke seesaw? Seesaw BM panggil apa weh? Alah yang ada kat taman permainan tu. Tukar jongkit. Jongkang jongkit. jongkit. Got sick. Yes. Jongkang jongkit. Okay, finally you know something that I don't know. Jongkang jongkit. That is your seesaw. Alright, I hope you can see whether it's a seesaw or not. Okay, that is your seesaw. And back to the same thing. Position of the lone pair. Okay, when you are having a seesaw guys, cara nak lukis, kalau saya ada straight like this. Teacher ada straight like this. Seesaw ke bawah. Lone pair duduk atas. Like this. Exactly like this. Tapi apa jadi kalau seesaw Miss Wong, kita sekarang dunia zaman millennium. So kita letak seesaw saya duduk macam ni. Bang mencabar sikit taman permainan tu kan. So my lone pair will be sitting here. Nampak lone pair saya duduk mana? Okay. Nampak cara lukis? And of course kita boleh pusing lagi. Nak pusing lagi boleh, tak ada masalah. Kita boleh pusing. Hang nak duduk macam mana, jongkang-jongkit hang pun boleh. Tetap adalah seesaw. And the same old story, what most important, the position of your lone pair. Jangan salah. Okay. And what happened to the bond? Anybody? Harisha, what happened to the bond? Kurang daripada 120. Kurang daripada 120. Je. 90. Kurang daripada 90. Dua-dua akan jadi kurang sebab kehadiran lone pair tersebut. Dia akan tolak ikatan tu jadi rapat. So tadi yang 90 jadi kurang daripada 90. Sekarang yang 120 jadi kurang daripada 120. Okay? Because this will be your homework later on. Make sure you can draw that. Okay? Next. And also the second last for your trigonal bipyramidal. Bila trigonal bipyramidal kamu sekarang, elektron domain adalah 3 tambah 2. So basic shape sama dengan trigonal bipyramidal. Saya malas nak tulis, kamu tulis ya. Alright, saya malas nak tulis, nak cepat dah. Kesian kamu. Okay. Ada 2 lone pair. Nak tunjuk je lah, malas nak tulis. Ada 2 lone pair. So 2 lone pair sama. Konsep yang sama, saya akan ganti pada segitiga tu. Sama. Mana-mana satu daripada segitiga. Ikut kamulah nak ganti mana. 2. And then ganti dengan todok. What do we get? T-shape. T-shape. Dan yang penting sayang, nampak T-shape lone pair duduk mana? Bertentangan dengan T-shape tersebut. Kalau T-shape ke bawah, lone pair duduk 2 ke atas. Kalau T-shape kamu adalah ke kanan, lone pair duduk kiri. Nampak? Easy. Boleh? Okay, settle. What happen kalau dia ada lagi banyak lone pair?
what happen kalau untuk trigonal bipyramidal, siapa yang tengah buka nota boleh tengok nota. What happen kalau trigonal bipyramidal kamu ada 3 lone pair? Nak duduk mana? 3 yang duduk pada segitiga. Kita takkan kacau yang atas bawah tu. Tak boleh kacau sebab saya ada bond angle 120. So saya akan kacau yang 120, 1, 2, 3. Dan saya akan duduk 3 tu dengan lone pair. And that's why daripada trigonal bipyramidal tadi tiba-tiba dapat linear. Nampak? Tiba-tiba dapat linear. Saya lapar kot, tangan saya dah shaking dah. Tak makan lagi. Okay, nampak? Okay. Dan kalau kamu faham tadi, kamu patutnya boleh lukis dah. Okay. Next yang saya nak pergi adalah octahedral. Saya tunjuk je. Octahedral adalah segi 4. Okay, segi 4. Nampak segi 4? Tunjuk je yang ni. Tengok je. So, you have your segi 4. Saya tak nak share screen dah. You just pin ni betul. Saya malas nak tulis dah. Okay. Just pin ni betul. So, octahedral kena mula dengan segi 4 yang flat duduk atas satah. Segi 4 ni adalah flat duduk atas satah. Like this. Dia flat tau. Lepas tu, tambah, terang, satu atas, terang, satu bawah. That is your octahedral. See the segi 4? Alright. Lepas tu, atas bawah. And bond angle semua akan jadi 90. Kenapa semua 90? Sebab saya ada 4, segi 4 tepat, 90 degree. Okay. And bila atas bawah pun lagilah obvious 90 degree lah. Sebab tu dia hanya tinggal 90 degree. Dan that is the reason bila saya ada satu lone pair, Sabrina boleh ganti kat mana? Sabrina pilih. Dia suka pilih atas. Okay. Selain daripada atas, apa yang saya nak tunjuk kat sini adalah kamu boleh ganti mana-mana satu. Betul? Let's say, saya ganti yang ke depan. Dan Miss Wong ganti dengan lone pair. And Sabrina, dia still akan jadi square pyramidal. Dia still akan jadi square pyramidal. Nampak? Tak kisahlah kalau ganti atas tadi, duduk macam ni. Sama je. Betul? Dan kenapa square pyramidal? First, is a square. And I hope you can see a pyramid. Can you see a pyramid? And that is the square pyramidal. Yang ni kena dengar betul-betul. Bila octahedral ada 2 lone pair. Alright, bila octahedral ada 2 lone pair, walaupun bond angle dia sama, yang ni dengar betul-betul. Kita tak boleh ganti suka hati. Yang pertama, boleh ganti mana-mana. Sabrina nak atas, so saya bagi atas lah. Asyik tak bagi je Miss Wong ni. So saya ganti atas. Untuk yang kedua, untuk lone pair kedua, kamu wajib duduk bertentangan arah. Wajib. Sebab yang tu akan rendahkan repulsion. Yang tu yang akan menyebabkan daya tolak akan jadi paling rendah. Alright. So, dia mesti kena duduk bertentangan. Dalam octahedral, lone pair kedua yang masuk mesti kena bertentangan arah. Okay? Boleh? Sebab tu dia jadi square planar. And like I show you, kenapa saya mula dengan tunjuk square tadi. Ingat square kamu? Dia akan jadi planar. Sebab tu dia jadi square planar. Okay, dia akan duduk satah. Bila masa kamu ada planar, the word planar means dia akan duduk flat atas satah. And look at the lone pair, ladies and gentlemen. Lone pair kena duduk bertentangan arah atas bawah. Make sense? Oh, of course, tak nak atas bawah. Kiri, kanan. Okay? Boleh. Tak kisah atas bawah, kiri, kanan. Tapi lone pair kena bertentangan arah. Okay? Question? No? I will let you know what you need to do tomorrow. I'll give you some work that you need to hand in tomorrow. And the quiz, I think your class is 9 to 11. Pukul 9 tu macam harapan nak bangun awal tu macam Haikal mungkin makan sarapan lagi kot. Your quiz will be at 10 o'clock. Okay? Kerja yang saya bagi tu saya nak kamu hantar sebelum pukul 12. Oh well, it's a Saturday. Everybody deserves some break, I guess. Saya akan minta kamu hantar kerja sikit on that day. On tomorrow. Boleh? Tutorial question je. Siapa yang dah buat tu dia dah patut ada dah. Okay? And your quiz will be tomorrow 10 o'clock. Setuju? Okay? And semua yang saya tunjuk hari ni adalah antara benda yang akan ditanya esok.
Boleh? Practice. I give you time bukan sebab saya nak bagi kamu masa. I give you time because I know this is a new thing. So practice. Okay? Alright, so have a nice Friday. Enjoy your holiday, enjoy your break, and have a good day. I'll see you 1 week later. Not brand new. Don't reformat yourself. Clear? Alright, come back at what you have or even better. Thank you. Have a good day and have a good break. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.